Hai hai hai, Assalamualaikum. Jumpa lagi. Hari ini MMB teringin sangat nak makan rendang. Memandangkan ketupat frozen ada, jom kita masak. Siap rendang ayam kita nak makan bersama dengan ketupat. Mudah, simple dan cepat kan untuk ibu-ibu yang sibuk. Selamat mencuba. So, tunggu apa lagi? Jom kita masak rendang ayam PKP Bujang. Tumis 4 sekawan. Masukkan bawang merah, bawang putih, halia, lengkuas yang dah di blend. MMB masukkan jintan manis, jintan putih dan daun pandan. Kemudian MMB masukkan cili kering yang dah di blend bersama dengan rempah kari 2 sudu. Sepatutnya MMB kena guna kunyit hidup, tapi tak ada. So boleh je lah. Kemudian kita masukkan ayam dan gaul sebati. Mungkin rendang hampa lagi best, lagi awesome kan resipi dia. Tapi MMB buat rendang PKP guna apa barang saja yang ada dalam peti ais. So musim PKP ni kita kena belajar macam mana cara nak save budget, macam mana kita nak olah makanan, as long as benda makanan tu jadi kan. Okay, kita masukkan santan dan kita biarkan ia mendidih seketika. Hari tu MMB ada buat sagu gula melaka kan. So ini ada balance gula merah. So kita masukkan je lah. Kemudian kita masukkan kerisik. Masukkan garam. Masukkan gula. Masukkan sagu ayam. Dan masukkan daun kunyit. Dah siap. Dah siap rendang ayam kita nak makan bersama dengan ketupat. Mudah, simple dan cepat kan untuk ibu-ibu yang sibuk. Selamat mencuba. Okay, dah siap. Inilah rendang ayam kita untuk 2 orang makan. So sekejap lagi kita nak makan dengan ketupat. Okey. Dan kuah kacang. Hai. Okey, inilah dia rendang ayam kita dan juga ketupat dan kuah kacang. Selamat menjamu selera. Kacang sedap. Ketupat. Ui, macam hari raya. Kita raih sambut raya Cina. So, apa lagi? Jomlah kita makan. Dah kenyang dah. So inilah resepi ringkas, resepi rendang ayam PKP Bujang. Okey, kepada yang berminat, jangan lupa untuk sharing dengan kawan-kawan. Ada banyak lagi resepi yang lain dalam YouTube channel MMB. Kalau suka boleh sharing dengan kawan-kawan. Kalau tak suka tak payahlah tengok. Okey, bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi di next video dengan video yang lain. Okay, bye.